التجارة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. فسلام الله على الهادي، والكون يردد آمينا. رحل الصديق عن الدار في صحبة خير الأبرار. رحل Alhamdulillah, hari ini kita bersama dengan Fanta Global Venture. Kita mengagihkan bantuan zakat menghampiri RM1 juta kepada masyarakat Nabawan, yang mana mereka-mereka di belakang ni adalah mualaf yang baru sangat memeluk Islam. Terima kasih kepada semua, especially daripada FGV yang memberi keyakinan kepada Muslim di Malaysia untuk mengurus selia amanah yang diberikan. Terima kasih. Al-hijaratu rihlatu hadina, حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلتها دينا، حمل الإسلام لنا.